يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Remaja masa kini, khususnya mahasiswa, berdepan dengan masalah pengambilan gizi yang tidak seimbang yang boleh menyebabkan pelbagai penyakit kronik. Sebenarnya, pelajar berhadapan dengan masalah kekangan masa dan sumber kewangan. Justeru, pengambilan makanan segera daripada premis makanan siap menjadi pilihan utama mereka. Namun begitu, premis makanan siap dikatakan menyediakan makanan yang kurang zat, mengandungi kalori yang tinggi dan banyak kandungan lemak. Menurut kajian yang dijalankan oleh Nestle dan Jacobson pada tahun 2000, terdapat hubungan antara masalah kegemukan dan amalan makan di luar dalam kalangan masyarakat. Statistik yang dikeluarkan oleh Utusan Malaysia bertarikh 5 Mei 2010 telah menunjukkan bahawa kira-kira 38% rakyat Malaysia yang berumur antara 12 hingga 20 tahun diklasifikasikan sebagai terlebih berat badan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, pengacara anda, Lish Azizi, dalam rancangan Noni. Hari ini saya berada di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Kuantan untuk mengkaji sedikit sebanyak mengenai masalah gizi yang tidak seimbang dalam kalangan mahasiswa. Jom ikuti laporan saya. Pada episod kali ini, kita akan menemu ramah beberapa individu untuk bertanya lebih lanjut mengenai masalah pengambilan gizi tidak seimbang. Sekarang saya bersama dengan Ahmad Adli bin Yusuf yang merupakan penerusi Mahalah Khalid Al-Walid dan juga merupakan pelajar tahun akhir kuliah pergigian. Assalamualaikum saudara. Waalaikumsalam. Okey saudara, bolehkah saudara berkongsi kepada kita mengenai definisi sebenar gizi yang seimbang? Bagi saya, dia definisi gizi seimbang merupakan makanan yang diambil oleh seseorang individu mengikut kelas, 5 kelas makanan yang utama secara secukupnya, tidak lebih dan juga tidak kurang. Sebenarnya di Amerika dan juga sebahagian daripada negara lain termasuk Malaysia telah mengamalkan prinsip ini dan telah menggambarkan prinsip ini sebagai piramid makanan. Piramid makanan merupakan kaedah dan juga panduan ringkas yang boleh diamalkan oleh seseorang individu itu untuk pengambilan makanan mereka. Semalahan, prinsip ini ataupun piramid makanan ini juga telah menyatakan kuantiti yang perlu diambil oleh seseorang itu bagi setiap kelas makanan itu. Dan saya rasa itu saja. Terima kasih saudara atas perkongsian mengenai definisi pengambilan makanan yang seimbang. Things were all good yesterday, and then the devil took your memory. And if you fell to your death today, I hope that heaven is your resting place. I heard the doctors put your chest in pain, but then that could have been the medicine. And now you're lying in the bed again. Either way, I'll cry with the rest of them. And my father told me, son, it's not his fault he doesn't know your face. And you're not the only one. Although my grandma used to say, he used to say. Sekarang, saya akan menemu ramah seorang pelajar yang merupakan pengerusi Persatuan Pelajar Kursus Dietetik untuk
untuk bertanya lebih lanjut mengenai faktor-faktor yang menyebabkan mahasiswa mengambil gizi yang tidak seimbang. Di sebelah saya merupakan pengerusi Persatuan Pelajar Kursus Dietetik. Baiklah saudara, bolehkah saudara berkongsi kepada kami mengenai faktor-faktor yang menyebabkan mahasiswa mengambil gizi yang tidak seimbang? Terdapat banyak faktor yang boleh mempengaruhi pengambilan gizi tidak seimbang dalam kalangan mahasiswa universiti. Antara faktornya termasuklah pengambilan makanan segera secara berlebihan. Hal ini demikian kerana masing-masing sibuk dengan urusan dan kerja masing-masing sehingga mereka mengabaikan pengambilan makanan yang seimbang. Pengambilan makanan segera seperti mi segera, burger dan juga minuman berkarbonat sebenarnya boleh mempengaruhi kesihatan tubuh badan mereka. Saintis di seluruh dunia sebenarnya telah membuktikan bahawa zat yang diperlukan oleh tubuh badan tidak mampu ditampung oleh makanan segera seperti yang saya nyatakan sebentar tadi. Oleh itu, sebenarnya mahasiswa universiti sepatutnya mengurangkan pengambilan makanan segera secara berlebihan. Faktor kedua yang mempengaruhi pengambilan gizi tidak seimbang dalam kalangan pelajar termasuklah pengabaian sarapan pagi. Mereka, kebanyakan pelajar, mereka tergesa-gesa untuk ke kuliah pada waktu pagi sehingga mereka lupa ataupun tidak sempat untuk mengambil sarapan pagi. Sarapan pagi sebenarnya sangat penting untuk membekalkan tenaga dan juga nutrisi kepada mereka untuk memulakan hari mereka pada hari tersebut. Jika mereka tidak mengambil sarapan pagi, ini akan menyebabkan mereka tidak mempunyai tenaga cukup dan juga mereka lebih cenderung untuk makan lebih banyak pada waktu makan berikutnya seperti pada waktu makan tengah hari. Jika perkara ini berterusan, ini boleh menyebabkan mereka mengalami obesiti. Dan akhir sekali, antara faktor yang juga menyebabkan pengambilan gizi tidak seimbang dalam kalangan pelajar termasuklah kurangnya kesedaran terhadap kepentingan pengambilan gizi seimbang. Kajian telah dilakukan yang mana mereka yang menghadiri kelas nutrisi dan juga mempunyai pengetahuan tentang pengambilan gizi seimbang, mereka lebih cenderung untuk mengamalkan pemakanan seimbang berbanding mereka yang tiada kesedaran juga dan juga tidak menghadiri kelas nutrisi. Oleh itu, kesedaran terhadap nutrisi dan juga pemakanan seimbang perlulah ditingkatkan dalam kalangan mahasiswa supaya mereka dapat mengamalkan pengambilan makanan yang seimbang dalam kehidupan seharian mereka. Sekian daripada saya. Baik, terima kasih diucapkan kepada saudara atas perkongsian mengenai faktor-faktor yang menyebabkan mahasiswa tidak mengamalkan gizi seimbang. Sekarang kita berada di pusat perubatan UIA Kampus Kuantan untuk bersama-sama meramah seorang doktor yang merupakan pakar nutrisi. Baik doktor, soalan saya, pada pandangan doktor, apakah kesan pada individu yang mengamalkan pengambilan makanan yang tidak seimbang? Pengambilan makanan yang tidak seimbang menyebabkan beberapa komplikasi dalam badan, sama ada zat yang diambil terlebih atau terkurang dari had yang sepatutnya. Pertama sekali, pengambilan kalori dan kolesterol yang berlebihan akan menyebabkan obesiti, iaitu peningkatan berat badan. Hal ini akan menyebabkan tekanan darah tinggi, iaitu keadaan di mana arteri tersumbat. Pesakit akan cenderung mengalami hipertensi dan sakit jantung. Selain itu, pengambilan gula yang berlebihan juga akan menyebabkan penyakit diabetes, keadaan di mana pankreas gagal menghasilkan insulin yang secukupnya untuk memproses gula yang berlebihan dalam badan. Seterusnya, kekurangan zat seperti vitamin C akan menyebabkan penyakit skerbi, di mana pesakit akan mengalami anemia, keletihan dan kehilangan gigi akibat gusi yang lemah. Kekurangan zat kalsium pula akan menyebabkan osteoporosis, keadaan di mana tulang menjadi lapuk.
pesakit juga akan cenderung mengalami kifosis, iaitu postur badan yang membengkok. Vitamin D juga amat penting dalam pertumbuhan tulang. Kekurangan zat ini akan menyebabkan simptom seperti kegelisahan, waktu tidur yang tidak menentu. Selain itu, pesakit juga akan mengalami gangguan pernafasan akibat tulang rusuk yang lemah. Itu sahaja daripada saya. Baik. Terima kasih doktor atas kesediaan untuk ditemuramah dan berkongsi kepada kita semua. Everybody else doing, just 'cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. I'm walking down this road of mine, this road that I go home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? Sekarang, mari kita menguramah salah seorang pelajar di Universiti Islam Kampus Kuantan ini untuk memberi pandangannya mengenai langkah-langkah mengatasi pemakanan tidak seimbang. Assalamualaikum saudari. Oh, waalaikumsalam. Boleh perkenalkan diri? Nama saya Aida Sakina. Baik, saudari, bolehkah beri pendapat anda mengenai langkah-langkah mengatasi pemakanan tidak seimbang? Okey, pada pendapat saya, antara langkah yang boleh dilaksanakan untuk mengatasi masalah pengambilan gizi tidak seimbang ialah pengamalan makanan mengikut panduan piramid makanan Malaysia. Seperti yang kita tahu, tapak piramid, iaitu bahagian yang paling besar, bermaksud makanan yang perlu diambil dalam kuantiti yang tinggi, dan puncak piramid, iaitu kawasan yang paling sikit, bermaksud makanan yang perlu diambil dalam kuantiti yang sedikit. Selain itu, pihak kerajaan Malaysia khususnya juga telah melaksanakan pelbagai kempen. Antaranya ialah kempen Pinggan Sihat Malaysia dengan tanda pagar suku-suku separuh. Dua bahagian suku ialah aras makanan untuk kelas pertama dan kelas ketiga, iaitu karbohidrat dan produk penyusu seperti nasi, mi dan lain-lain. Bahagian separuh ialah kelas makanan aras kedua, iaitu protein, sayur-sayuran dan buah-buahan. Itu sahaja. Okay, baik, terima kasih saudari. Until the sun comes up and we're wrapped in light. Soalan berkaitan gizi seimbang sebanyak 7 soalan menggunakan aplikasi Google Form, dan seramai 61 orang pelajar tahun 1 ijazah pergigian UIAM Kuantan telah dipilih oleh kami untuk menjadi responden bagi menjawab soalan-soalan berkaitan gizi seimbang. Borang soal selidik secara umumnya mengandungi 3 bahagian utama. Yang pertama ialah indeks jisim tubuh, iaitu BMI. Yang kedua ialah corak pemakanan, dan yang terakhir sekali ialah berkaitan dengan penyakit. Carta PAI ini memaparkan peratusan BMI pelajar tahun 1. Berdasarkan carta PAI ini, sebahagian besar daripada mereka mempunyai BMI ideal antara 18.5 hingga 24.9, iaitu sebanyak 66%. Individu yang tergolong dalam kategori ini dianggap normal. Selain itu, sebanyak 2% daripada pelajar tahun 1 tergolong dalam kategori obesiti, iaitu BMI antara 30 hingga 39.9, manakala BMI kategori kurang berat badan, iaitu kurang daripada 18.5, dan kategori lebih berat badan, iaitu 25 hingga 29.9, mempunyai peratusan yang sama, iaitu sebanyak 16%.
Secara keseluruhan, BMI merupakan ukuran yang boleh digunapakai untuk mengenal pasti obesiti seseorang. Namun begitu, penggunaan BMI ke atas individu yang aktif mungkin tidak tepat kerana mereka memiliki tisu otot yang lebih tinggi berbanding individu biasa. Oleh kerana itu, BMI mereka akan lebih tinggi daripada normal. Graf bar memaparkan purata pemakanan pelajar tahun 1 dalam seminggu. Berdasarkan graf di atas, sebanyak 61 orang pelajar yang mengambil kelas makanan karbohidrat dan protein. Selain itu, purata pemakanan pelajar tahun 1 yang mencatatkan bilangan paling sedikit adalah kelas makanan buah-buahan, iaitu seramai 15 orang pelajar. Seramai 27 orang pelajar yang mengambil sayur-sayuran dalam hidangan makanan mereka dalam tempoh seminggu. Berdasarkan kaji selidik yang dijalankan, para mahasiswa dinasihatkan untuk memastikan bahawa kesemua kelas makanan seperti karbohidrat, protein, sayur dan buah-buahan perlu ada dalam hidangan supaya badan mereka mendapat nutrisi untuk pertumbuhan dan tenaga untuk mengharungi hari-hari sebagai seorang pelajar. Carta pai menunjukkan peratusan jenis penyakit yang dihidapi oleh pelajar tahun 1. Jenis penyakit yang merekodkan peratusan paling tinggi iaitu sebanyak 49% adalah penyakit rabun. Salah satu faktor yang menyumbang kepada rabun adalah kekurangan pengambilan vitamin A dalam hidangan seharian. Kebanyakan vitamin A boleh diperoleh daripada sayur-sayuran seperti lobak merah. Vitamin A telah dikenal pasti sebagai salah satu antioksidan yang baik untuk tubuh badan dan penglihatan seseorang. Dalam sebuah penelitian yang dilakukan di Harvard University, vitamin A terbukti mengandungi lutein dan zeaxanthin yang mampu menurunkan risiko menghidapi katarak hingga 18% lebih rendah. Selain itu, sebanyak 40% orang pelajar yang sihat tanpa sebarang penyakit. Hal ini kerana pelajar-pelajar tersebut mengambil semua kelas makanan dalam hidangan seharian mereka. Seterusnya, terdapat sebanyak 8% pelajar yang mempunyai penyakit alergik, di mana ianya merupakan salah satu tindak balas badan yang normal terhadap sesuatu bahan. Graf ini menunjukkan jumlah wang yang dibelanjakan oleh pelajar tahun 1 dalam sehari. Berdasarkan graf ini, lebih daripada separuh pelajar tahun 1 telah membelanjakan wang mereka antara RM6 hingga RM10 sehari, iaitu seramai 38 orang pelajar. Seterusnya, seramai 19 orang pelajar membelanjakan wang mereka antara RM11 hingga RM20 sehari. Hanya 4 orang pelajar membelanjakan wang mereka antara RM1 hingga RM5 dalam sehari. Pelajar yang membelanjakan wang antara RM11 hingga RM20 berkemungkinan tidak mengamalkan corak pemakanan yang sihat. Hal ini kerana mereka membelanjakan wang mereka untuk membeli makanan ringan sebagai makanan sampingan. Menurut Nur Syazilah, 2013, pelajar terdedah kepada bahaya akibat budaya pemakanan tidak sihat dan ianya satu pembaziran apabila duit yang dibekalkan oleh ibu bapa kepada pelajar hangus dibelanjakan semata-mata untuk membeli makanan ringan. Kebanyakan makanan ringan ketika ini mengandungi kaset yang sedikit, kadar gula yang tinggi, pewarna dan perisa tiruan serta mengakibatkan ketagihan. Sebagai konklusi, gizi seimbang merupakan aspek terpenting dalam usaha mengekalkan kesihatan fizikal dan mental seseorang individu. Bagi menyahut gagasan negara iaitu Wawasan 2020, masyarakat Malaysia, khususnya mahasiswa, tidak seharusnya mengabaikan kesihatan fizikal dan mental selain mempersiapkan diri dengan pelbagai ilmu dan kemahiran bagi menghadapi dunia yang semakin mencabar.
Hal ini adalah penting kerana mahasiswa merupakan generasi yang penting yang akan mewarisi tampuk pemerintahan negara pada masa akan datang. Akhir kata, mahasiswa serta rakyat Malaysia yang lain sewajarnya cakna dan berdisiplin dalam mengawal selia pengambilan gizi seharian mereka. Sekian sahaja untuk episod kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di masa dan hari yang sama pada Minggu Harapan dalam rancangan Noni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.